Yang mana kenal saya Ibrahim bentalib daripada School of Trade. Saya mengajar dalam bidang risk management dalam mudah, lepas tu dalam bidang teknikal, lepas tu dalam bidang money management dan disiplin lah, psikologi. So yang itu kita panggil 4 elemen dalam trading. Ibarat buat satu kek tu, kalau tuan-tuan buat tak balance kan, gula lebih, tepung gula lebih, telur terlebih, jadi dia tak dapat satu kek yang sedap lah. So bila semua tu cukup, adunan kek tu semua cukup, so orang kata semua kek tu barulah jadi sedap lah, baru rasa dia jadi sedap. Banyaklah kalau nak cerita falsafah ni banyak. So banyaklah contoh pergi perang. Orang nak pergi perang, dia kena belajar lah, kena tahu macam mana pegang senjata, tembak, kena training, kena lari, stamina kena ada, makan macam mana. So tugas saya ataupun tugas School of Trade ni, kami kat sini bukan macam orang kata yang dekat luar-luar sana ataupun seminar-seminar lain. Kita fokus kepada nak bentuk trader tu, kita bagi dia ilmu. Sebagai contoh, dia ada satu teknikal dia nama sekian-sekian. Macam mana dengan teknikal tu kita nak bantu dia boleh dapatkan contoh 1000% ataupun 500%. Macam mana kita nak bantu dia? So dekat sini kita ada cara dia. Kita akan belajar macam mana nak backtest. Kita akan hadiahkan simulator kepada trader tu supaya dia boleh test berulang kali teknik dia. Contoh 100 kali entry, 200 kali entry, supaya dia dapat keyakinan tentang entry tu. So lepas tu kita akan ajar berkenaan dengan risk model tu. Berapakah risk model tuan-tuan nak guna? Ada orang guna 2%, ada orang guna 3%, ada orang 8%, ada orang guna 30%. Yang mana yang sebenar-benarnya yang baik? So dekat sini kita bagi tahu exactly risk yang patut digunakan dengan ratio yang digunakan, dengan teknikal yang digunakan. Contoh guna 1:1. Berapa risk nak pakai untuk dapatkan profit yang tinggi? Kalau tuan-tuan pakai 1:2, contoh SL20 TP40 ataupun SL25 TP50, so berapa risk yang patut guna? So dekat sini school kita, tujuan kita memang untuk nak bentuk trader tu, dan dia nak lahirkan trader-trader yang berjaya, yang dipanggil financial freedom. Jadi kalau tuan-tuan nak tahu, nak dengar cerita ni semua sekali, tuan-tuan boleh datang seminar di Melaka. Orang Melaka dengar. Jadi dekat Melaka ni 11 bulan ni, Sabtu ni 11 bulan Ogos 2018 ni. Jadi siapa yang datang, saya akan hadiahkan engine, satu indikator perkiraan saiz lot tadi. Tuan-tuan tak perlu nak fikir lagi pasal lot. Teknikal tuan-tuan cakap buy, tuan-tuan buy ikut lot yang saya bagi. Contoh buka $500, dia bagi contoh 0.07. Tuan-tuan ikut je lah. Dalam indikator tu, engine tu, kita akan, dalam tu ada risk, berapa SL yang tuan-tuan kena letak. Jadi ada 2-3 features yang kita akan ajar lah nanti. So siapa yang datang, nanti kita akan bagi pamphlet ni lah. Pamphlet ni kita akan bagi. Dalam ni macam-macam lampiran yang saya buat. Kita akan bincang macam-macam. So saya harap tuan-tuan boleh bagi masa, bukakan hati tu, datang ke Melaka 11 bulan ni untuk belajar, untuk orang kata mantapkan lagi di tuan-tuan. InsyaAllah semua sekali boleh berjaya. InsyaAllah School of Trade kita ada barisan coach yang baik-baik. So harap tuan-tuan datang berjumpa dengan saya nanti, insyaAllah.